Selepas mempertimbangkan beberapa model yang berbeza untuk pelaksanaan rangkaian 5G, kerajaan telah memutuskan untuk mengekalkan pelaksanaan rangkaian dan infrastruktur 5G negara yang berpandukan bekalan dan berdasarkan pemulihan kos melalui rangkaian borong tunggal ataupun single wholesale network. Seperti yang diputuskan oleh Jemaah Menteri, kerajaan akan menawarkan sehingga 70% daripada equity Digital Nasional Berhad ataupun DND kepada pengendali rangkaian mudah alih ataupun MNO yang committed kepada perjanjian akses untuk perkhidmatan borong. Dengan struktur pemilikan baru, kerajaan akan memegang 30% equity, DNB akan dikawal selia oleh KKMM, Kementerian Komunikasi dan Multimedia, selaku kementerian yang bertanggungjawab atas industri telekomunikasi dari SDMM. MOR pula akan terus memantau DNB dari segi tadbir bus dan sebagai pemegang saham yang 30%. Ekonomi digital menyediakan peluang baru yang luar biasa kepada Malaysia, terutamanya dalam mempercepatkan kesalinghubungan seluruh negara dalam era pasca pandemik ini untuk memudahkan usaha pemulihan serta perjalanan kita ke arah menjadi negara berpendapatan tinggi. Jadi kalau kita lihat, mengekalkan model SWM merupakan pendirian kerajaan terhadap kesinambungan data di Malaysia. Ia juga melambangkan model perkongsian awam swasta Malaysia yang kukuh serta ekosistem pembiayaan sektor swasta yang mantap yang semuanya akan meningkatkan keyakinan pelabur terhadap Malaysia. DNB diunjurkan untuk mengekalkan harga borong semasa 5G kurang daripada 20 sen setiap 3 byte. Ini dijangka akan menjadikan kos 5G lebih berpatutan, menggalakkan penggunaan di kalangan para pengguna dan perusahaan serta mengurangkan kos sara hidup